Salam sejahtera kepada rakan-rakan semua. Kali ini saya ingin membincangkan mengenai Facebook. Facebook merupakan website kedua yang paling banyak dikunjungi oleh orang di dalam dunia ketika ini. Nombor satu adalah Google, nombor dua adalah Facebook, nombor tiga adalah Yahoo.com, keempat YouTube dan seterusnya. Jadi Facebook merupakan social marketing yang paling popular ketika ini. Dan jika anda tidak terbabit di dalam Facebook, ia merupakan satu kerugian besar. Dan anda telah ketinggalan satu arus dan zaman perubahan dunia internet yang begitu ketara. Jadi jika anda tahu menggunakan Facebook, anda boleh mempromosikan banyak perkara di dalam Facebook. Anda boleh menaikkan trafik website anda, anda boleh mempromosikan apa jua perniagaan yang anda miliki ketika ini. Jadi di dalam Facebook, langkah pertama yang perlu anda lakukan adalah mempunyai rakan. Tapi sekiranya anda masih belum ada lagi Facebook account, anda boleh klik di sini. Okey, klik di sini, saya siapkan satu link dan anda kena sign up terlebih dahulu untuk masuk ke dalam account Facebook. Sekiranya anda telah pun mempunyai account Facebook, langkah pertama yang perlu anda lakukan adalah